Baik tuan-tuan sekalian. Mari kita tengok. Sebab apa Hamas terpaksa setuju? Tuan-tuan dengarlah baik-baik. Sebab apa Hamas terpaksa setuju? Okey. Yang pertama, benda paling jahat yang kita buat kepada Hamas. Tekanan diplomatik dan serantau yang kuat. Diplomatik negara-negara Islam dan bukan Islam serta negara-negara serantau daripada sekitar negara Hamas tu mereka tekan Hamas dengan kuat yang kuat menekan siapa? Qatar Mesir serta negara-negara Arab lain di mana mereka mendesak agar Hamas menerima tawaran gencatan sebagai jalan keluar terhadap penderitaan di Gaza jadi setelah Israel sekat makanan kita tak bantu negara-negara Islam tak hantar makanan rakyat ramai rakyat lapar semua kebuluran Hamas nak berperang macam mana ni maka di waktu itu atas dasar kelaparan tadi kebuluran tadi negara-negara Islam pun guna juga senjata itu termakan juga dengan perangkap Israel tekan Hamas supaya terima gencatan apa Hamas boleh buat sebelum gencatan ini tuan-tuan negara-negara Arab buat apa dalam 2 3 bulan sebelum ni mengarahkan semua pejabat operasi Hamas yang ada di negara-negara seperti luar daripada Hamas Gaza itu ditutup di Mesir ke di Qatar ke di mana dan sehingga orang-orang Hamas tidak boleh bercakap tentang jihad di Palestin sampai gitu sekali nak ceramah macam ni pun tak boleh ni kita ni rasa tak penting lagi sebab apa kita boleh bercakap lagi Tuntas akan sampai masa kalau kita tak berani nak cakap, kita tak berani nak suara hak kita. Lepas tu kita sama kita pun tak sama, tak nak dengar. Anggap benda ni biasa-biasa je. Akan sampai masa tak ada suara, tak ada suara. Maka bila kita tak ada suara, orang akan anggap kita lemah. Tapi kita cuba kita tengok macam mana bagusnya orang-orang DAP bila dia bela isu Arab. Bila dia bela isu Arab sama-sama dia. Dia kata apa? Kalau orang Islam nak maju, jangan anggap arak itu sebagai isu agama. Kan? Gila kan tu ayat. Benda Tuhan sebut, innama al wal-maisr wal-ansab wal aslam rizu min amli syaitan dia boleh hajar kita orang islam kalau nak maju jangan tengok arak sebagai isu agama berani ke tak berani mana suara mufti nak tanya mana suara sultan mana suara agung sepatut mereka ni ada otoriti mereka lah kena bangkang mana boleh awak cakap macam tu arak memang disebut dalam Quran awak nak minum-minum lah tapi jangan sentuh soal akidah dan agama kami mana suara kita Arak pun kita kalah Lepas tu nak berjihad dekat Pasir Palestin. Lepas tu nak jadi tentera Imam Mahdi Lepas tu kita pun buatlah Sumut flotilla Di dalam negara Nampak senyap? Nampak tak berani? Sebab itu kita hanya tahu Solat tahajud Solat sunat Tasbih Selawat Istighfar Cukup ke untuk masuk syurga dengan ibadat-ibadat macam tu? Islam diancam, Islam dihina, kita senyap. Tahu tak sekalian? Macam mana kita? Masjid kita makmur. Jemaah kita okeylah. Orang kafir tak takut ni benda gini. Tak apa dia tu buat-buat tu dia buat masjid nanti. Dia duduk ibadah, ibadah tak apa. Dia tak ganggu kita. Tuan-tuan sekalian. Bila orang bangkang, dia berani jawab gitu. Di mana hati kita tuan-tuan? Hancur hati kita bila dia sentuh agama gitu. Tapi kita nak tanya. Berapa persen orang Islam tahu benda tu ada? Berapa persen? Lepas tu nak angkat senjata. Lepas tu kita nak jadi seperti Hamas bercakap pun tak boleh so nak angkat senjata tuan tuan sekalian maaf ha? terpaksa sebut ha? Terpaksa sebut bukan kita nak cabar ha, tu. bukan kita nak cabar sebab tu tuan-tuan sekalian antara benda-benda yang kita kena hati-hati jangan buat yang kedua tuan-tuan sebab apa Hamas Rima kerana kos perang dan kehausan rakyat Gaza jadi betul strategi dia Baru ni bukan perang senjata Tapi dia panggil perang biologi Perang biologi Iaitu laparkan manusia Jadi Gaza telah mengalami kesemua yang besar Kematian ramai orang awam Krisis kemanusiaan yang sangat serius Rakyat mengalami kebuluran Kehausan Sekatan dan tekanan Jadi inilah faktor yang membuatkan Hamas menghadapi dilema Nak terus perang kos tinggi Terima gencatan, ha, bolehlah dapat ruang sedikit. Untuk sementara. Tapi hilanglah negeri. Tak apalah untuk sementara, boleh berang lagi. Tentang sekian. Kemudian, yang ketiga, tawaran. Tawaran yang dibuat itu juga ada untungnya. Walaupun ada rugi. Iaitu, apa dia? Tawaran yang, tawaran yang dipersembahkan oleh Trump itu, iaitu termasuk pembebasan tahanan dia ada tahanan Israel 20 dia boleh minta 2000 lebih jadi setiap satu satu Israel 10 orang Palestin orang Palestin yang dalam tahanan dia dapat 2000 lebih ha? dan berlaku pertukaran tebusan ha? kemudian satu lagi dah 2 tahun dah kita jaga tawanan Israel tu nak jaga seterusnya dengan bekalan makanan yang tak ada susah juga jadi tak apalah Pertukaran tebusan dan adanya kebantuan apa ni kemasukan bantuan maknanya rakyat Gaza rakyat Gaza boleh dapat bantuan dan satu lagi ada garis masa yang kita sebut jadi ada beri ruang untuk memberi insentif kepada Hamas jadi pada masa sama ada ancaman juga bahawa jika tidak bersetuju situasi menjadi lebih teruk Ia juga betul tak keadaan tu kalau lawan lagi pun lagi teruk lagi baik jadi yang keempat, keinginan untuk mengalihkan fokus daripada peperangan terus menerus kepada pembinaan semula. Itu antara sebab Hamas terima. Iaitu dengan gencatan senjata, Hamas ada ruang untuk menuntut akses bantuan kemanusiaan, membuka laluan bantuan, mengurangkan tekanan militer secara segera. Walaupun syaratnya agak berat. Syaratnya agak berat. Yang kelima, sekatan strategi jangka panjang ni. Dan pertimbangan pragmatik apa dia? Jadi dia bukan semata-mata kalah, bukan. Tetapi Hamas mungkin melihat bahawa dalam keadaan sekarang mereka tidak boleh menang secara ketenteraan dalam jangka pendek. Jadi dalam jangka pendek ini, secara ketenteraan mereka tak mungkin menang. Maka persetujuan gencatan boleh dianggap sebagai jeda atau ruang untuk rekonsiliasi. Ha? Rekon dia? Rekonsilasi, maksudnya mem, mem, menyusun semula. Ha, sementara yang memberi ruang untuk memperkuatkan kedudukan mereka selepas perang. Walaupun resiko tersangkut dalam syarat-syarat itu banyak, tetapi begitulah bila keadaan sudah tersepit.